Testing, testing, 1, 2, 3, percubaan suara, 1, 2, 3. Okay guys, morning, apa khabar? Ha, ini kereta panjang eh. Tengok, begitu panjang sekali. 5 meter, 0.155. Ha, 5,155 milimeter eh. Ha, memang kereta panjang. Kereta apa ni? Siapa tahu? Ha, sila bagi komen kat bawah. I'm going to show you this very, very exciting MPV eh. Kenapa saya kata exciting? Sebab saya baru balik daripada test drive. So, dia punya ride handling and comfort memang mantap lah. Dia punya stability, dia punya ketenangan kereta, dia punya performance memang mantap. So, kereta ni memang MPV yang sangat menarik. So, saya akan buat walk around dengan anda. So, tanpa melengahkan masa, kita akan buat walk around. Jom. Saya bagi spek sikit eh sebelum kita mulakan. Kereta ni datang dengan engine Smartstream 2.2 turbo CRDI 4 inline cylinder eh, double overhead cam. Dia punya CC ialah sebenarnya 2.151 lah, 2.151 CC. Horsepower 199 horsepower di RPM 3800 eh, dan dia punya Newton meter 440 pada 1,700 ke 2,700 RPM. So dia punya power datang dengan begitu cepat dan segera. Jangan main-main. Siapa yang belum tonton video pandu uji kita, sila pergi tonton video pandu uji kita eh. Okey, kereta ni juga datang dengan 8 speed automatic shift eh. Ini dalam versi 2 wheel drive. Dan engine dia sebenarnya ialah diesel, common rail injection. Okey, sekarang dia balik dalam warna hitam eh. Warna hitam balik sekarang. Ha. Kita tunjukkan warna hitam. Ini kereta test drive warna hitam, memang cantik. Boleh tengok lampu belakang dia. Oh. Okey, ini adalah rupa lampu belakang dia. Memang menariklah. Okey. So kita tengok warna hitam dan kita pun tengok warna putih. Mana yang lebih cantik? Yang putih melepak tu lah. Okey, dia datang dengan ventilated disc di depan dan solid disc di belakang eh. Okey, dia punya DRL memang menarik dari segi reka bentuk. Nanti kita akan buka dan kita akan tengok
dia punya sistem suspensi eh. Di depan ialah MacPherson dan di belakang ialah Multi-Link. Okey. Dia punya apa ni? Dia ada satu dinamakan steering type. Dia punya steering ialah Motor Driven Power Steering, MDPS. Okey. Saiz tayar ialah 18 inci, 235/60R18. Tengok eh. Okey, ini dia punya tayar, tayar Continental eh. Cross Contact RX. Saiz tayar ialah 235/60R18. Kalau kita tengok versi di Singapore dan versi di Amerika, dia datang dengan rim warna hitam. Tapi di sini dia datang dengan rim diamond cut. Diamond cut. Dia punya sini ada indicator. Alright. Apa yang paling menarik tentang kereta ni ialah dia punya bahagian yang ni lah. Boleh nampak macam sisik ikan. Saya panggil dia sisik ikan. Dia punya roof rail eh. Tengok roof rail dia. Memang-memang menarik. And then dari belakang, kereta ni belum PDI lagi eh. So saya ambil gambar sebab kereta tadi dah pergi ke test drive. Okay, memang-memang best. Okey, kereta ni punya wheelbase ialah 3090. So dia punya wheelbase memang-memang lebar lah. So bila wheelbase lebar, kereta tu akan rasa lebih stabil. Ya. Yeah. Dan dia punya ground clearance 172 eh. 172 hampir-hampir pada macam kereta SUV sudah. Kalau kita ambil kereta SUV seperti X70 dan CR-V, lebih kurang 200 mm. Ini ialah 172 mm eh. Dan berat kereta ni ialah 2 tan, 2008 kilo. So 2 tan lah. Dia datang dengan lampu depan. Lampu depan dia ialah dual LED eh. Dual LED, front on off function, ada auto. And then front headlight function, daytime running lights, LED, semuanya LED. Fog lamp dia ialah menggunakan bulb lah, depan dan belakang. Depan ialah LED dan belakang ialah fog lamp bulb. Okay, tengok. Ini ialah LED. Okay, secara kebetulan kereta-kereta yang di apa ni distribusi oleh Bermas datang dengan grill yang lebih kurang sama. Kalau tengok 3008, 5008 pun ada grill yang seperti macam ini. Okey, so ini ialah kamera depannya. Boleh nampak kamera depannya. Okey, Kia dalam kereta ni datang dengan logo yang baru eh. Masa kita tengok Australia Open tahun lepas, kita tak tahu apakah logo ini eh, tapi sekarang kita tahu. Ini ialah logo Kia. Okey, kita tengok sikit dalam dari segi interior dia. Okey, kereta ni semua ada plastik sebab dia akan dijual eh seperti baru. So kita tak mau kacau, kita tengok saja. Sebab dia warna putih, saya nak tengok apakah interior dia sama. Sama warna putih dengan warna hitam sama. So kita akan gunakan kereta warna hitam sebab kereta warna hitam sudah dicabut plastik-plastik dia. So jom. Okey, saya tunjuk kunci dia dulu. Kunci dia memang kelas eh. This is how a key should be made lah. Ini rupa kunci dia dengan logo Kia. Boleh start stop di sini eh, boleh start stop, ada nampak hole. And then sebelah kiri boleh buka pintu belakang kiri, pintu belakang kanan. Macam mana nak lock unlock kereta? Lock unlock dekat tepi eh. Lock, boleh nampak lock, unlock dan buka boot. Dia ada sikit copy daripada Volvo dan ada sikit copy daripada Lamborghini. Kalau korang ada kunci Lamborghini, korang akan tahulah eh. Macamlah aku pemilik Lamborghini. Okey, so kita akan tengok dalaman kereta warna hitam ni sebab dalaman kereta warna hitam ni semua sudah dibuka plastiknya. Sebelum itu kita tekan lock. Kita tengok apakah reaksi lampu. Kita tekan unlock. Ini reaksi lampu dia. Dia punya side mirror pun akan fold dan unfold eh.
Okey, dekat belakang pula lock. Eh, dekat bawah. Okey, unlock. Okey, dia akan blip kat bawah. Okey, so memang baguslah. Okey guys, mari kita buat walk around dah pada kereta yang warna hitam ni, MPV baru Kia Kia Carnival eh. Kia Carnival. The black color is quite exquisite, but ini bukan nama warna ni bukan black eh. Nama warna ni ialah Pantera Metal. Pantera Metal. So nampak macam hitam, but there's another black eh. Ada lagi satu ialah Aurora Black Pearl. So ini seperti BMW, dia ada dua jenis hitam. Ini ialah hitam kelabu sikit. Dia belum hitam habis. Lagi satu ialah hitam gelap habis. Hitam malam. So memang cantik dari segi luar. Kalau kita tengok, dia punya belakang seperti sisik ikan lah. Dia punya C-pillar, C-pillar dia. Macam sisik ikan. Design memang sudah cantik. Lebih cantik daripada Carnival yang lama. Dari depan, ini rupa depan dia. Memang menarik. So dekat atas engine hood dia ada dua garisan. Dua garisan character line. Okey, untuk bagi tahu sikit. Okey, dia punya design dari tepi adalah sangat-sangat simplistik lah. Sangat-sangat simple. So kita tengok dalam. Dah lama dah cakap pasal luar. Okey, ini pintu dia. Rupa pintu dia. Ini soft PU eh. Soft PU datang dengan piano black. Ada setting chrome. Oh, door handle dia bagus, mantap. Kereta ni baru tinted, so kita tak boleh tengok. Kita nak cuci tengok sikit. Ada setting chrome punya garnish lah. Garnish di sini semua. Side mirror. Sini pun piano black eh. Dia ada speaker kat sini. Dan bawah ni semua hard plastik lah. Dari segi seat. Ini seat driver. Seat driver ada electronic seats. Dan kelebihan seat driver, dia dapat lumbar support lah. Seat leather dia memang cantik. Tapi ini bukan leather eh. Ini ialah leatherette. So leatherette bukan kulit asli lah. Ini pemandangan kopi anda. Memang cantik, menarik. Dan dia datang dengan sisik ikan juga. Design sisik ikan di dalam. Steering dia ada multifunction. Nanti kita akan masuk, kita akan cakap satu persatu. Saya akan dapatkan kunci. Tapi untuk masa sekarang, saya tunjuk keliling dulu. Kita buka, ada power door. Ini power door dia, boleh nampak. Belakang dia kalah pada Alphard sedikit. Sebab dia tak ada captain seat. Tapi dia ada seat yang ada armrest lah. Boleh tahan juga. Seat dia dekat tengah ada perforation. Dekat belakang ada netting eh. Boleh letak brosur, boleh letak kertas, apa-apa. Seat tengah boleh dilipat supaya orang boleh jalan. Kalau seat tengah ada orang duduk, boleh alihkan seat ni ke depan. Dan orang boleh masuk daripada tepi eh. Saya cubalah. Okey, so kalau masuk daripada tepi, inilah ruang yang anda ada untuk masuk ke row belakang eh. Row belakang pun sama. Seat tengah boleh dilipat, duduk dua orang. Kalau ada lagi seorang, boleh dikeluarkan lah. Dan seat di tengah-tengah ni boleh boleh diturunkan, boleh dijadikan seolah-olah meja eh. Dan kita tengok di belakang, ada lagi satu row seat kat belakang. Okey, saya buka eh belakang. Buka dari sini tau. Buka dari sini, tray plate dah jatuh. So dia punya seat kat belakang ni memang rata. Okay, the last row, the fourth row is actually flat. So if you have people, kalau tak ada orang boleh masuk barang lah. Memang besar dia punya, apa ni, boot space memang besar. Di tepi ni boleh letak barang-barang macam air ke apa ke. Okay, and then di sebelah sini ada satu power socket. Power socket 12 volt 180 watt. And then sini ada tapau hook. Okey. Dan sini pun ada satu tapau hook. Bila tak ada orang, tarik je. Bila tak ada barang nak letak orang, tarik je. Okey, dia punya belakang macam Estima. So you pull it out dan ini rupa seat dia.
So orang depan kena pergi ke depan sikit lah. Tak ada mana boleh mana boleh duduk, betul tak? So the last row is more for people who are around 5 feet or more for children lah, untuk kanak-kanak eh. So ini dia seat. Dia memang turun ke bawah. So this seat can lie flat. That's the beautiful part eh. Flexibility kereta ni ialah dia boleh rata dan boleh letak barang dengan begitu senang sekali. So ini rupa dia dari belakang, boleh duduk berapa orang? 3, 6, 9 dan 11 ke depan eh. Ini rupa dia. Dari segi aircon kita tengok eh, dari segi aircon ada di row ketiga ada 2 aircon, di row kedua ada 2 corong aircon. So ada 4 corong. Hanya di belakang yang susah sedikit lah. Kalau budak-budak yang duduk kat last row ni, mungkin dari segi aircon tak banyak, tapi dia punya aircon memang kuat. Memang kuat. So tak ada jadi isu lah. Tak menjadi isu eh. So dia datang dengan power boot, boleh tengok power boot. So dia tutup. Design belakang memang cantik eh. Design belakang, the back design is quite nice. Comes with that light strip across, and then you have that kind of setting chrome garnish at the bottom with the emergency light. So this design is really futuristic lah. Memang modern. Dia punya design memang modern eh. So chairman nak masuk kereta. Siapa ingat chairman lagi? Chairman dah naik Alphard kan? Sekarang mungkin chairman nak beli Kia Carnival pula lah. Lebih murah untuk isteri kedua. Jangan lupa chairman banyak isteri kan? Ada isteri kedua. So ini dia. Kita masuk ke belakang dulu sebelum kita cakap ke depan, sebab saya nak dapatkan kunci untuk stand up eh, untuk tunjukkan anda. So di belakang ada satu apa nama? Satu handle untuk budak-budak ataupun kanak-kanak. Untuk naik tak begitu banyak, tak begitu tinggi lah. It's not very high. So it's quite okay. So let's get in. For me, getting in is easy. Dan dia punya seat agak selesa. This is to control the door eh. Nak tutup pintu sini je. Okay. Dia punya sini ada apa? Aku buka lampu. Dia punya sini ada 12 volt. Ada satu power socket. Dekat tepi sini ada satu USB, dua USB. Ada 3 USB kat depan, 2 USB di sini. Manakala ada lagi 2 USB di sisi belakang. Nampak tak? Sana dan sebelah sinilah. Okey, semua cermin ataupun tingkap ada sunshade eh. Saya tunjukkan. Ini dia sunshade. Okey, semua ada sunshade tau. Jangan main-main. Kereta ni kereta mewah. Okey. Dan dia punya sini ada aircon. Memang best. Kita tengok kat depan. Ini pemandangan kokpit anda. Warna ni agak menarik lah, menarik. Okay, this color is not too bad. The combination of colors for the interior. Something different than your black on black on black. Okay. Alphard kebanyakan pun black on black on black. So, yang ni boleh tahan. Boleh tahan eh. So, last kita akan cakap pasal engine dan dia punya infotainment kat depan. Jadi, saya tunjuk engine dulu. Okay, ini rupa engine dia eh. Saya tunjuk sajalah. Saya tunjuk saja. Datang dengan engine Smart Stream 2.2 CRDI. Capacity engine 2.2 lah. Dia sebenarnya 2.15 something saja. So ini agak kemas lah, agak kemas. Engine dia agak kemas. Ada penutup engine. Ini macam Audi dan Volkswagen Group tau. Dia punya water tank dia dah tak mau buat empat segi, dia buat bulat. Okay, dia pun ada insulasi di atas. Okay, insulasi. And dia punya insulasi agak tebal eh. Sebab tu bunyi enjin tak kedengaran. So the engine is very well insulated. That's why you do not hear the engine roar eh. When you actually driving, even when you drive the car hard, you can hear a bit. Okay, memang well done dari segi insulasi. Okay guys, kita nak start kereta eh. Kita nak tengok apakah dia punya startup screen. So ini dia, ada system check. Boleh nampak dia akan keluar Kia. Okay, dan saya akan tutup dia punya volume sebelum apa-apa. So boleh tengok. Saya akan cuba
Buka aircon. Okey, ini aircon dia. Okey, dia akan kata drive safely, obey traffic rules, yes sir. Okey, ini rupa infotainment dia. Sekejap kita sampai ke sini. Untuk sekarang kita tunjuk dia punya meter dulu. Ini rupa meter dia. Analog lah, analog. Inilah kekurangan berbanding spek US dan Singapore. Boleh ke nampak? Saya harap boleh ya. Ada reflection sikit lah. So top speed ialah 240. Boleh sampai ke? Okey, dia ada 4 driving mode. Macam ni lebih elok lah. Dia ada 4 driving mode ni, saya tunjukkan. Driving mode pertama ialah smart. Lepas tu normal. Lepas tu tukar ke eco, ada sport dan ada smart. Okey, 4 driving mode, dia ada auto hold. Kita tekan auto hold, dia akan keluar. Boleh tengok dia punya info dan ada apa lagi? Okey, boleh control lah macam Activa juga. Driver assistance, cluster, lights, convenience, units, language, reset dan lain-lain eh. Okey, walaupun dia punya meter ialah analog, tapi sebelah sini digital eh. Tak banyak kekurangan. So janganlah komplain banyak sangat. Dekat sini boleh dapat dia punya cruise control. Okey, boleh control cruise control. And then sebelah sini ada Bluetooth command. Voice command, and then boleh tekan mode. Okey, dari bila tekan mode akan dapat pertukaran di sebelah sana lah. Okey, boleh tengok kita boleh tukar kepada phone ke, hands free, yara. Okey, dia pun touch screen eh. Ini pun touch screen. Okey. And then apa yang dia ada? Dia ada phone, Apple CarPlay, Android Auto, favorites, radio, media, USB video. Okey, boleh tengok drama Korea eh. Semua drama boleh. And then voice memo. Okey, kalau isteri nak bagi memo pada si suami, boleh tekan abang, jangan lupa beli burger malam ni. Dia tekan okey, and then boleh control aircon kat belakang daripada sini. And then ada setting. Setting ada apa? Boleh tengok vehicle setting. Okey, activation of wash liquid, automatic ventilation, defogging, apa lagi yang ada? Display. Okay, display, auto illumination, daylight, night, brightness, boleh control lah. Nak reset pun boleh. Kalau tak mau, keluar balik sound. Okay, boleh position. Nak centralize sound dekat mana, focus kat mana. And then volume levels, equalizer, volume ratio, advance. Boleh tahan. And then advance apa? Ada apa? Oh, phone projection. And then Bluetooth audio. Steering custom button, ini bintang ni anda boleh buat lah. Ini bintang favorite, okay, butang favorite. So anda nak buat apa, suka hati anda lah, nak pergi ke radio ke, nak pergi ke secret message ke, nak tengok drama ke, semua boleh eh, semua boleh. So itu saja dia punya infotainment, phone projection, FM, dan ini ialah dia punya compass eh. Dari segi aircon vent, kita tengok, saya belum tunjuk lagi kokpit anda eh. Okey, ini pemandangan kokpit anda. Kereta ni memang lebar dan besar. Lebar dan besar. Okey. Kalau saya letak tangan habis kat sini. So kereta ni agak kereta yang baik. Kalau isteri anda bukan tangan panjang sangat, beli kereta ni. Dia nak lepuk anda tak kena. Tak sampai. Tangan saya panjang sampai sini je. Kalau kepala dah elak tak kena. Lepuk tak kena. Jangan main-main. Okey, ini pemandangan kokpit anda. Memang cantik eh. Kombinasi warna memang cantik. Ini dia punya seat. Saya buka lampu agak gelap. Seat dia agak cantik. Dia ada Bose switch. Okey, boleh ke depan. Boleh alihkan dia ke depan. And then dia punya glove box besar. Boleh simpan barang lah. Nak simpan apa, tin sardin ke apa ke boleh. Okey, kalau kelaparan simpan biskut lah. Tuna ke, sedap lah. Okey, so dia punya aircon system dia ada digital, ada manual eh. Manual ialah temperature atas dan bawah. Okey, kita toggle, and then dia punya ada dua zone.
ada front apa ni, recirculator kat depan. And then dia punya aircon. Okay, dia kata caution, chemical stains, perfume, air fresheners, etc. on the interior part of the car may cause damage. Please wipe off immediately. Jangan main perfume ni. Ada banyak orang suka sangkutkan perfume kat sini kan. Lepas tu tertumpah. Tumpah hancur lah, mampus. Okay. So, dia punya bawah ada charger, wireless, USB-A. USB-A 2 biji, ada USB 1. Nak masukkan Korea drama dan lain-lain. Dia pun ada wireless Qi charger eh. Wireless Qi charger dia dekat sini. Wireless Qi charger. Tempat sini tersimpan kunci ke apalah. Kalau aku jangan lah. Mesti tergores. Sakit hati. Okay, dia punya ni ialah cup holder dia. Boleh tahan juga. Ini dinamakan E-Shift eh. E-Shift. Anda boleh putar lah. So, daripada mana? Daripada pernah nampak. Dari mana? Dari Hyundai Sonata kan? Ha, pernah nampak. And then dia punya electronic parking brake. Dry mode, auto hold. Yang ni untuk kamera. Yang ni untuk front punya sensor eh. Sonar. So, kita tekan kamera dan kita tengok. Ha, nampak kamera. Kamera dia ada beberapa view eh. Ini ialah view belakang. Ini view atas. Ini view sisi. Kiri dan kanan. Okay. Lepas tu yang ni view apa? Boleh ke? Oh, tak boleh, tak boleh. Dia bukan macam apa kereta X50 eh. Boleh putar-putar eh. Tak boleh eh. Ha, so, macam ni sajalah. Dia punya infotainment. Yang saya tahulah. Okay. 360 parking guide. Okay, tutup. So, dah habis. Kita tutup kamera. Dia akan balik kepada yang biasa. So, ini dia punya sun visor. Sun visor ada lampu ke atas. Warna lampu ialah warna oranye. Ini dia punya rear view mirror. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, comment. Support kita sikit. Terima kasih banyak support anda. Memang bermakna untuk kami. Nampak lampu dia warna oranye juga. Sini pun ada. Sama lah. Ini pun warna oranye. So, itu saja untuk review Kia Carnival. Oh, belum. Belum habis. Sini ada tempat lagi nak letak barang. Dan dia punya center console memang besar. Korang nak letak apa pun boleh. Biskut ke, roti ke. Dekat belakang pun ada lagi satu cup holder. Dan ini pemandangan ke belakang sekali lagi untuk kali terakhir. Ada tiga barisan duduk eh. Ini dua saja. Lagi satu sudah dilipat sebagai boot space. So, yang tengah boleh dilipat supaya orang boleh jalan ke belakang. Kalau tak nak, boleh juga boleh duduk orang juga. So, itu saja yang saya boleh reviewkan. Saya dah review. Dekat sini ada apa? Boleh control buka pintu kiri belakang, buka pintu kanan, buka boot, power boot on off. Okay, ada ESC punya button. Okay, sedikit sebanyak itu sajalah untuk Kia Carnival eh. Kia Carnival. Saya tengok apa spek yang saya dah dah miss. Saya kena buka timing mata lah. Saya kena baca. Saya orang tua tau. Let's take a look. Okay, engine saya dah bagi tahu dah. 2.2 turbo CRDI 4 inline. 199 horsepower, 440 Newton meter torque. Datang pada 1700 ke 2700 eh. So dia punya power memang cepat, dengan cepat sekali. Dia datang dengan apa eh? Okey, sistem keselamatan paling penting lah. Dia datang dengan airbag ada front passenger and driver, side front, and then curtain airbag. Dia ada knee airbag untuk driver sahaja. Ada ABS, EBD, BA, ESC, traction control, multi collision brake control, hill start assist, ada auto door lock, ada auto hold function, ada rear occupant alert. Kalau tertinggal budak-budak kat belakang, dia akan bagi bila anda kunci kereta. And then ada ISOFIX, ada engine immobilizer lah. Dia paling advance ialah blind spot dan dia punya rear cross traffic alert lah. Selain daripada itu, biasa-biasa je kereta Kia. Yang semua Kia ada, dia ada lah. Semua Kia ada, dia ada. Apa aku cakap ni? Okay, dah. Yeah, semua saya dah cakap dah. Dia punya kelebihan semua saya dah cakap.
So ini konfigurasi tempat duduk eh. Konfigurasi tempat duduk. Bila dah penuh sebelah, bila seat tengah buka, macam ni lah, 2, 4, 6, 9. Okey, kalau seat keempat turun boleh duduk 8 orang. Kalau dua-dua seat ke row ketiga keempat turun, boleh duduk 5 orang macam kereta biasa. So itu saja Kia Carnival yang agak menarik, RM196,000 sahaja. Kalau nak beli Alphard, beli Recon pun tahun 2020 RM290,000. Kalau nak beli Recon 2019 pun RM260,000. Okey, kereta ni kereta baru, datang dengan 5 tahun waranti dan 100,000 kilometer. Okey, untuk servis. So jangan lupa like, share, subscribe, boleh call Kia Melaka, boleh call Hakim eh. Jumpa lagi. Jangan lupa tekanlah like, tekanlah subscribe, supportlah kita sikit. Okey, bye-bye.